Ada Romel Morales. Antara ke tengah baik kali ini. Hampir-hampir daripada percubaan Daniel Ting. Filipina gerakan peluang kepada Filipina untuk mendapatkan jaringan mujur di sana. Sihan Azmi berjaya untuk menafikan Malaysia. Arif Aiman mencari ruang untuk melakukan percubaan tetapi peluang kali ini terkena, nampak seolah kena tangan Syamir Kutia Josue. Bolakan ke hadapan, Syamir dijatuhkan. Sekali lagi ada tindak balas sekali daripada Syamir ke Bjorn Christensen berusia 22 tahun. Ada tolakan daripada Paulo Josue tetapi terlalu tinggi. Kalau ke tengah Sen, masih lagi untuk Filipina. Antara ke tengah dan jaringan sendiri. Terkena kepada Feroz Baharudin. Percubaan yang dilakukan daripada penjuru kawasan penalti. Pasukan Filipina di antaranya ada seorang saja penonton ataupun penyokong Filipina yang kelihatan di Stadium Nasional. Daniel Ting melakukan larian. Tak sampai pula Akhyar Rashid lepas Akhyar dalam kawasan penalti. Tak berjaya untuk jadi dirampas oleh Akhyar. Baik tapi kali ini berjaya dicari Matt Davis. Feroz set up kepada Syamir Kuti. Jaringan penyamaan Malaysia daripada Syamir Kuti Abah menyamakan kedudukan. Tewas akhirnya Neil Etheridge di pintu gol Filipina. Yeah. Satu shot daripada Syamir Kuti Abah di sebelah kiri pintu gol Filipina. Sekurang-kurangnya beliau dapat membuat respon. Cubaan kali ini tepat. Mujur Sihan Azmi berjaya untuk membaca. Oh, baik gerakan kali ini tapi Mujur tandukan daripada Daniel Ting. Berjaya untuk Tina. Ada ruang untuk Tabinas melakukan percubaan. Menuju ke sebelah. Kepada Safawi ke tengah. Menguasai bola. Percubaan terus berjaya di yang dilakukan oleh Sandro Reyes. Yang berada di tengah. Hendrik dan juga Safawi hadir. Ada tackle daripada dan memberikan sepakan penalti. Matthew Baldissimo yang melakukan terjahan. Pemain yang terbaru yang dibawa masuk ke dalam. Daripada Safawi Rashid. 2-1. Malaysia mendalui untuk menewaskan Neil Etheridge di pintu gol. Malaysia mendalui selepas ketinggalan minit ke-27. Dan akhirnya ketika ini kembali menang.